Pasal apa ke saya nak rehat sedangkan saya boleh kerja? Orang yang rehat ni orang yang tak boleh kerja dah. Saya masih boleh kerja dan ramai orang datang jumpa saya, minta pendapat, minta nasihat dan minta saya tolong. Yang saya boleh tolong, saya tolonglah. Takkan saya kata, oh, sorry lah, saya nak tidur, you jangan kacau. Saya selagi saya boleh, saya buat kerja. Dan bagi saya, buat kerja dapat hasil yang tu yang memuaskan hati. Sikit sebanyak datang daripada membaca buku berkenaan bangsa lain. Kenapa mereka berjaya? Lepas itu saya dapat perhatikan negara-negara lain. Saya pergi ke Jepun, saya tengok orang Jepun dalam iklim yang cukup sejuk, mereka bekerja. Kita kalau di luar sejuk, lari masuk dalam lah. Tapi mereka buat kerja sampai malam, lampu duk pasang sampai malam bekerja. Bagi orang Jepun umpamanya, kalau balik awal ke rumah, malu. Pasal Manang kata, awak punya kerja ini tak penting. Jadi dia nak balik rumah pun dia balik lewat. Pasal dia buat kerja. Jadi kita tengok apabila dia kerja, dia jadi satu negara yang kaya, yang menjadi satu negara yang berkuasa. Orang yang tak bekerja, percayalah, tak akan jadi kaya dan tak akan berkuasa dalam negeri. Negeri orang miskin kita tahu, nampak buruk sangatlah. Jalan tak elok, bangunan tak elok, apa nama, infrastruktur tak ada. Tetapi orang yang kaya, oh, dia tengok bangunan mereka dan jalan-jalan mereka, bandar-bandar mereka, semua memberi banyak manfaat kepada rakyat. Tapi kita lihat memang ada dalam dunia ni negara yang fail, gagal. Tak boleh ditadbir, tak boleh dibangun, tak boleh dimaju. Memang ada. Bukan satu, banyak juga. Ya, saya tak maulah nak kata bangsa mana, itu orang lain. Oh, jauh lebih. Orang putih selalu nak strike, selalu nak minta kerja kurang masa, lebih banyak rehat, dah kerja seminggu, 6 hari potong jadi 5 hari, lah ni nak buat 4 hari seminggu saja. Malaslah orang barat sekarang ni dah jadi malas. Sebaliknya orang Jepun, kalau dia tak habis kerja, dia nak habis juga kerja tu walaupun mengambil masa.